Semua kerja-kerja pembinaan di seluruh negara adalah tidak dibenarkan sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Penuh yang akan bermula 1 Jun ini. Bagaimanapun, Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadhilah Yusof memaklumkan pengecualian hanya diberikan kepada kerja-kerja yang disenaraikan dalam perkhidmatan kritikal. Katanya, kesemua kontraktor yang terlibat dengan projek-projek yang tersenarai perlu mendapatkan kelulusan baru menerusi CIMS, Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan CIDB. Bagi syarikat perunding dan pembekal, permohonan kebenaran beroperasi perlu dibuat melalui kontraktor utama yang bertanggungjawab memasukkan maklumat semua syarikat perunding dan pembekal perkhidmatan yang berkaitan dengan projek berkenaan ke dalam sistem. Kesemua kelulusan sebelum ini tidak boleh digunapakai dalam tempoh tersebut. Selain menghadkan kapasiti pekerja kepada 60% sahaja, Kementerian Kerja Raya turut mewajibkan ujian pengesanan COVID-19 dan pekerja tidak dibenarkan untuk berpindah dari satu tapak pembinaan ke lokasi lain.